بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الإمام المؤلف القطب الحبيب عبد الله بن علي الحداد في كتابه رسالة المعاونة والمظاهرة المؤازرة للراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال واعلم أن المحرمات قسمان أحدهما شيء محرم لعينه كالميتة والدم والخمر ونحو ذلك وهذا النوع لا يحل بوجه من الوجوه إلا عند الاضطرار وهو توقف بقاء النفس المحترمة على تناوله مع فقدان غيره. Ketahuilah bahwasanya hal yang diharamkan itu ada dua, yakni tajuk besar daripada pembahasan hari ini seperti dimulai semalam adalah tentang syubhat, tentang perkara yang syubhah. Dan dijelaskan bahwasanya perkara yang syubhah itu adalah sesuatu yang tidak jelas halalnya atau haramnya. Yang diperintahkan menyikapi kepada sesuatu yang tidak jelas untuk menghindarkan diri, untuk mengelak, untuk tidak melanggar walaupun tidak jelas haramnya, tidak dijadikan alasan kan tidak jelas haramnya, bolehlah kita buat. Walaupun kita boleh mengatakan haramnya belum jelas, pada masa yang sama halalnya pun belum jelas. Jadi perkara yang tidak jelas halalnya atau haramnya, maka sikap kita al-wara', menghindarkan diri, mengelak. Dan saya berikan contohnya bagaimana di dalam Al-Quranul Karim yang memerintahkan kepada kita untuk bersikap wara' seperti firman Allah, tilka hududullahi fala taqrabuha. Itulah ketentuan hukum, batasan-batasan, larangan-larangan Allah, fala taqrabuha, maka kamu jangan mendekatinya. Dilarang untuk mendekati. Dan sebagai contoh bagaimana kisah Nabi Adam alaihissalam yang dilarang memakan buah di satu pokok. Allah Subhanahu wa taala berfirman, la taqrabuha wa la taqrabu hadhihi syajarata wa la taqraba hadhihi syajarata. Kamu berdua jangan dekati pokok ini. Walaupun larangannya jangan makan, tapi jangan mendekati. Karena apa? Ianya adalah sesuatu yang tidak jelas hukumnya, halalnya atau haramnya. Bila kita langgar, lama-lama akan tergelincir kepada yang haram. Hal ini diungkapkan oleh Nabi SAW dalam satu hadis perumpamaan. Qarra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa'a fihi aw an yarta'a fihi. Ala wa inna likulli malikin himan. Ala wa inna himallahi maharimuh. Ala inna fil jasad mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Qarra'i yar'a hawla al-hima, umpama pengembala kambing yang mengembala kambing di situ kawasan. Kawasan ini berhampiran dengan kawasan larangan milik seorang raja. Tanahnya raja dibagi bagi tanda, dilarang masuk ke kawasan sini. Biasanya kan orang kan ada kawasan-kawasan tanah tertentu kan yang masuk sini penceroboh akan didenda, penceroboh akan ditangkap contohnya kan. Apa sebab? Ini tanah orang, hak orang. Orang yang dia bermain dengan yang syubhah, membiasakan diri kepada yang syubhah, umpama orang mengembalakan kambing di kawasan berhampiran dengan kawasan larangan, maka susahlah pengembala itu untuk nak kawal kambing supaya tak tergelincir atau tidak masuk ke kawasan larangan tadi, sebab mendekati tanah berhampiran dengan kawasan larangan. Supaya kambingnya tak masuk kawasan larangan, janganlah gembalakan kambing kat situ. Demikian wara'. Untuk tidak melakukan perkara yang haram, tinggalkan yang wara'. Tinggalkan yang syubhah. Itu sifat wara'.
Kemudian kata Al-Haddad mengatakan bahwasanya hal yang haram ini terbagi kepada dua bahagian. Yang pertama, haram yang jelas ainnya, zatnya, bendanya haram. Seperti bangkai, darah, arak, dan seumpamanya. Yang seperti ini, hukumnya adalah haram untuk digunakan, dimakan, dipakai, ataupun untuk apapun juga, kecuali dalam keadaan darurah. Dan maksud daripada darurah yang memperbolehkan makan bangkai atau darah atau khamar untuk diminum, bila sampai kepada satu peringkat, kalau tak makan boleh mati, boleh binasa, boleh celaka. Maka barulah dalam hal ini boleh untuk memakan bangkai atau hal-hal yang diharamkan kerana untuk menyelamatkan nyawa. Karena menyelamatkan nyawa lebih utama berbandingkan yang lain-lainnya. Yang kedua, halalun fi nafsihi kal hintah wal ma' at-tahir walakinnahu mamlukun li ghairik fala yazalu muharraman 'alayka hatta yasira ilaka min wajhin sa'ighin fi syar'i kal bai'i wal hibati wal irthi wa nahwi dhalik. Hal yang haram yang kedua adalah hal yang haram bukan pada zatnya, bukan pada barangnya. Barangnya pada zatnya itu halal. Seperti gandum, air, dan lain-lainnya. Apa saja yang kita punya. Pen, selipar, motosikal. Kalau kita punya, maka halal kita guna. Tetapi, kalau barang itu semua milik orang, kita pakai tanpa izin atau kita curi, maka barang itu pada zatnya adalah halal, bersih, suci. Tapi karena digunakan bukan dengan cara yang betul mengikut syariat, maka menggunakannya hukumnya adalah haram. Faham tom? Sehingga barang itu menjadi milik kamu, baik itu dibeli atau dijadikan hadiah ataupun mendapatkan izin untuk menggunakan. Faham tom? Jadi dalam hal ini haram terbagi kepada dua bahagian, haram pada zatnya dan haram bukan pada zatnya tapi pada penggunaannya karena hak milik orang lain. Dalam hal ini tidak boleh kita menggunakan hak orang lain, mengambil hak orang lain tanpa izin daripadanya atau tanpa dengan akad yang sah seperti jual beli atau hibah atau warisan. Wa amma syubhat fahiya darajatu. Adapun kalimat atau hal yang syubha ada darajat. Tadi yang hal itu yang haram terbagi kedua. Kemudian kata Al-Haddad, adapun asyubhat fahiya darajatun. Faminha ma tuyqina tahrimuhu wa syakka fi hillihi. Wa hadha syubah hukmuha hukmul haram. Adapun yang namanya syubhah itu ada beberapa peringkat. Yang pertama, hal yang syubhah namun lebih cenderung dalam hati keyakinannya, yang syubhah ini lebih hampir kepada yang haram. Tak jelas haramnya, tapi kecenderungan kepada yang haram lebih kuat. Maka syubhah yang seperti ini, yang belum jelas 100% hukum haramnya, tak jelas itu karena perbezaan cara memahami hukum di antara mereka para ulama, karena dalil-dalil yang ada. Maka dalam hal ini kalau lebih cenderung hukum itu kepada hal yang haram, maka dalam hal ini wajib untuk ditinggalkan seakan-akan hal tersebut adalah hukumnya haram. Wa minha ma tuyqina hilluhu wa syakka fi tahrimihi. Ada pula yang syubhah ini, bagian yang kedua adalah yang diyakini halalnya dan diragui haramnya. Yang pertama tadi diyakini haramnya, diragui halalnya. Yang kedua diyakini halalnya, diragui haramnya. Wa hadhihi syubhah tarkuha minal wara'. Syubhah seperti ini meninggalkannya
lebih baik daripada melakukannya. Meninggalkannya lebih baik daripada melakukannya. La ilaha illallah. Seperti apa? Seperti kalau kita apa itu qala Imam Abu Ishaq Syirazi. Abu Ishaq Syirazi ini salah satu ulama besar dalam mazhab Imam Syafi'i. Beliau menulis buku namanya Al-Muhadzab atau At-Tanbih. At-Tanbih ditulis oleh Imam Abu Ishaq Syirazi. La ilaha illallah. Satu hari beliau keluar daripada rumahnya pergi ke masjid. Lepas itu daripada masjid, dia di perjalanan dia ada bawa duit lah. Dia daripada rumah bawa duit. Sampai di masjid, balik daripada masjid, di perjalanan balik, dia nak ambil duitnya, ternyata duitnya tak ada dalam poketnya. Apa dia buat? Dia kata mungkin duit itu jatuh dekat masjid. Maka dia pun patah balik pergi ke masjid. Patah balik pergi ke masjid, di tempat dia duduk, didapati duit itu. Dan belum ada orang yang mengaku atau mengambil. Maka dia nak ambil duit tu. Ketika dia nak ambil duit tu, dia teringat, kalau ini duit aku, kalau tadi ada orang lain duduk kat sini, dan duitnya dia jatuh kat sini, maka dengan begitu saya ambil duit saya. Ambil duit orang. Gambaran ini dari segi zahirnya, dia tadi duduk di situ. Dan dijumpai duit pun di situ juga. Maka lebih hampir duit itu miliknya. Lebih cenderung, lebih dilihat halalnya berbandingkan kepada haramnya. Tetapi karena sifat wara, karena khawatir ada orang lain duduk kat sini dan duit dia yang jatuh kat situ, kalau diambil maka itu mengambil duit orang, maka tak jadi diambil duit tersebut dan kembali tanpa mengambil duit yang terletak atau yang tertinggal dekat masjid tadi. Ini wara. Faham dong? Qala Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu warḍah, ada seorang pembantu yang selalu datang membawa makanan. Dan kalau datang bawa makanan, terus Sayyidina Abu Bakar akan bertanya dulu daripada mana makanan ini. Kalau ternyata sumber makanannya ini semuanya oke, bagus, maka dia akan makan. Sehingga satu hari itu pembantunya Ghulam ini tadi membawa makanan dan dimakan sebelum bertanya. Kemudian didapati asal-usul daripada makanan tadi, asalnya daripada syubhah. Ini tak jelas haramnya. Juga tidak jelas halalnya. Maka dimuntahkan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq dengan memasukkan tangan ke mulutnya itu untuk dimuntahkan apa yang sudah dimakan. Sampai terdengar suara lah orang kalau nak paksa tu nak dimuntahkan. Kita saja kan kalau nak pergi swab tu, pakai swab tahu nampak macam mana swab? Masuk tu benda kecil dalam mulut kita nak ambil. Masuk dalam tu suara dah berbunyi dah macam nak muntah macam. Macam tu juga tangan Sayyidina Abu Bakar dimasukkan ke dalam dimuntahkan apa yang dimakan. Kata pembantu beliau mengatakan, ya, engkau ini hampir membinasakan dirimu dengan perbuatanmu ini. Kata Sayyidina Abu Bakar, kalaupun tak akan keluar makanan ini kecuali dengan nyawa aku biar tak apa, tetapi aku tidak mahu daripada makanan ini bertukar menjadi darah dan daging pada tubuh badanku setelah Nabi bersabda, kullu lahmin nabata min haram fannaru awla bihi. Setiap daging dalam tubuh ini yang tumbuh daripada sumber yang haram, maka dia layak untuk dihukum dalam api neraka. Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah. Takutlah kamu daripada api neraka walaupun dengan separuh korma. Jangankan satu biji korma, separuh korma pun juga berhati-hati, artinya berhati-hati kepada apa saja yang akan masuk ke mulut untuk dimakan, melainkan dipastikan terlebih dahulu sumbernya halal.
La ilaha illallah. Kalau ba'du salihin karena sangat menjaga kepada makanan-makanan yang halal untuk dia makan dan tak mahu sembarangan makan, sehingga macam menyatu dengan tubuhnya itu macam ada magnet. Kalau menghulurkan makanan yang untuk makan dan makanan tu ada yang tak betul, dia macam dia punya apa urat dalam tangan tu macam wire kena macam kena karan, macam terasa bergetar macam tu. Maknanya makanan tu ada something. Oh, la ilaha illallah. Ada mereka yang sangat menjaga kepada sumber pemakanan. Nah, ini wara' apa itu atau syubhah yang kedua ya. Tadi syubhah yang pertama yang diyakini haramnya diragui halalnya. Syubhah yang kedua diyakini halalnya diragui haramnya seperti yang saya contohkan tadi. Dan yang ketiga adalah ma huwa baina dzalika kalladhi yahtamil an yakuna halalan wa yahtamil an yakuna haraman. Faqad qala alaihi salatu wassalam da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Yang ketiga pada darjat syubhat ini adalah yang ada kemungkinan halal, ada kemungkinan haram, yakni 50-50. Maka dalam hal ini caranya adalah da' ma yaribuk ila ma la yaribuk, tinggalkan apa-apa yang meragukan kamu kepada apa-apa yang tidak meragukan kamu. Biasanya kalau orang pergi umrah, pergi haji kan, dia punya selipar hilang. Lepas tu ada baki satu selipar. Ini rasanya ni orang ni memang salah ambil aku punya ni. Maka dipakai juga. Ada tak ada wara'. Atau barang yang kita ada dekat, ini punya kawannya. Wara' perlu bila menggunakan milik orang lain supaya mengambil atau menggunakan sesuatu sudah pasti boleh atau halal menggunakannya. Wa innama yustadallu 'ala al-wara'i ar-rajul bi ihjamihi 'ala al-amri al-mushkil hatta yattadih. Dengan sesungguhnya yang perlu untuk dilakukan bagi seseorang bila berhadapan dengan sesuatu yang tidak jelas, yang muskil, hendaklah dipastikan terlebih dahulu boleh atau tidak supaya tidak melakukan sesuatu di saat dirinya sedar kalau yang dilakukan itu muskil. Faham dong? Olehada قال بعض الصالحين dalam madhab Imam Syafi'i bila berbeza melihat perbezaan pendapat tentang hukum salat selepas fardu subuh. Selepas fardu subuh dalam mazhab Syafi'i, kalau orang itu tertinggal salat qabliyatus subhi, bolehlah melakukan salat qabliyatus subhi setelah fardu subuh. Dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab yang lain tak boleh. Sebab termasuk daripada waktu yang dilarang, ba'da salatil fajr. Maka mereka mengambil al-ahwad, lebih berhati-hati, lebih wara'. Macam mana? Selepas solat subuh, mereka tak buat solat yang tertinggal pada qabliyatus subhi. Walaupun menurut mazhab Syafi'i boleh. Tapi dilakukannya nanti setelah terbit matahari. Niatnya niat qada qabliyatu as-subhi. Apa sebab dibuat setelah terbit matahari? Sementara kalau dilakukan pada waktu setelah solat subuh akan menjadi solat masih pada waktu. Karena masih pada subuhnya ada. Kalau selepas terbit matahari bermakna sudah menjadi qadha. Khurujan minal khilaf. Keluar daripada perbezaan pendapat ulama yang mengatakan haram solat setelah fardu subuh, solat apapun juga. Jadi dalam hal ini, dalam pendapat pun juga adalah lebih bersifat wara'. Naam. Wala yakunul abdu minal muttaqina haqqan hatta yatruka al-halal al-mahad alladhi yakhsha 'inda tanawulihi al-wuqu' fi ma wara'ahu min asy-syubuhat wal haram. Dan seorang hamba itu tidak sampai kepada darjat orang yang bertakwa sehingga mampu meninggalkan
hal yang halal, tetapi khawatir melakukan hal yang halal itu boleh membawa kepada perkara yang syubhah atau yang haram. Faham tak? Orang berbeza pendapat tentang rokok, ya kan? Beza pendapat. Pun sekarang dengan rokok pakai apa itu yang bukan pakai rokoknya, wave kah waktu itu? Antara pendapat ulama yang mengatakan berbahaya, yang ada pun ada yang mengatakan juga, dan ini sedikit mengatakan tidak. Bila ia bersifat wara', dia akan tinggalkan. Rokok yang sebenar atau rokok yang tidak sebenar, yang fotokopi. Nah, pandai orang-orang ini untuk merosakkan manusia. Kalau tak nak merokok, kasih rokok fotokopi. Faham tu? Peliknya bila pelajar juga ada yang berbuat. La haula wala quwwata illa billah. Orang biasa, mukmin biasa saja diperintahkan untuk dia wara'. Ya, pelajar yang hari-hari dia baca Quran, baca hadis hari-hari, salat berjamaah hari-hari, mendengarkan tausiah, nasihat, membaca kitab agama, tak bersifat wara'. Mukmin biasa kena sifat wara'. Faham tak? Nah, وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم لا يبلغ العبد درجة المتقين حتى يترك ما لا بأس به حذرا مما به بأس. Tidaklah seorang hamba sampai kepada derajat orang-orang bertakwa sehingga meninggalkan apa yang boleh karena khawatir tergelincir perkara yang tidak boleh. وقالت الصحابة رضوان الله عليهم كنا نترك 70 بابا من الحلال مخافة الوقوع في الحرام. Sahabat mengatakan kami meninggalkan 70 bab, 70 masalah yang halal, yang 70 ini benda yang halal, dah boleh, tapi ditinggalkan. Apa sebabnya? Khawatir tergelincir kepada yang haram. Hada wara'. وهذا أمر تودع منه في زمان قديم من زمان قديم فمن لنا بورع يحجزنا عن الشبهات والمحرمات فلا حول ولا قوة إلا بالله. Nah, ini adalah perkara yang pernah ada satu ketika dahulu. Lalu siapakah di antara kita yang memiliki sifat wara' ini yang dapat mencegah diri kita daripada melakukan yang syubhah ataupun yang haram. Wala haula wala quwwata illa billah. Nah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita sifat wara' dan tidak melakukan sesuatu kecuali sudah diyakini halalnya 100%, barulah kita melakukan. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah dalam satu peperangan bersama dengan kaum muslimin. Waktu itu peperangan itu dimenangi oleh beliau bersama dengan kaum muslimin. Maka kaum muslimin meraihkan kemenangan dengan dengan memakan makanan yang sedap daripada harta rampasan perang. Maka mereka sudah masaklah daging sedap-sedap. Didapati Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah mengambil daripada kantong besar bekal yang dibawa daripada Madinah, daripada Irak atau daripada rumahnya, maka dikeluarkan beg kecil. Dalam beg tu ada beg lagi kecil, lebih kurang ada 3 macam tu. Didapati roti kering, roti biasa, dan dimakan oleh beliau tanpa menjamah makanan yang dimakan oleh tentera kaum al-muslimin. Kata sahabat dekatnya mengatakan, kenapa kamu tidak makan daripada makanan sedap-sedap dihidangkan oleh, yang dimasak oleh mereka, tapi kau makan makanan yang kau bawa sendiri, dan itu pun tidak selezat dan sesedap makanan daging kambing dan seterusnya. Beliau mengatakan, saya makan roti ini, saya tahu siapa yang tanam gandumnya, saya tahu siapa yang
menuainya, saya tahu siapa yang menumbuknya sampai hancur, dan saya tahu siapa yang memasaknya, dan saya tahu macam mana roti boleh sampai kepada saya. Daripada menanam sampai ke tangannya dia tahu. Wara' dalam pemakanan. Makan makanan yang halal ini dan wara' kepada hal-hal yang syubha akan menyebabkan hati dan jiwa seseorang bersinar nur, dan akan terbuka hal yang gaib, akan menjadi syahadah. Karena hal yang haram banyak menutup mata hati manusia. Hal yang syubhah pun demikian, sehingga salat boleh tak khusyuk, rasa takut pun terhakis kepada Allah Subhanahu wa taala, dengar Quran pun tak tersentuh juga, diceritakan tentang kematian pun tak takut juga, dinasihat masuk kanan keluar kiri juga, dia wadahnya tak bersih. Faham tu puncanya daripada makanan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita sifat wara'. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita hikmah dan rahasia wara' daripada nur yang diberikan oleh Allah kepada hati kita, kepada lisan kita, kepada pandangan kita, sehingga mendapatkan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sifat wara'. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Rasulullah Rasulullah wa ahli baiti ashabi zawjiyat dzurriyyatan sallallahu Abdullah bin al-Haddad. الله لدرجاتهم الجنة وفناء بسرارهم وانوارهم ولهم بركاتهم ونفاتهم امداداتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وصال شمال آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.